Semalam aku treat seorang mina sebab dia komplain diganggu laki. Ku ikhlas bagi teguran, salah dia pakai seksi. Mana tahu ramai pula sibuk hal aku. Screenshot likes aku, kantoi layan blue. Oh no, aku cuai. Sekarang pula aku kena tibai. Nak buat apa? Better deny. Yeah, actually I kena hack, kena hack. On the way balai lapor polis. Kena hack, kena hack. Press statement kerja lagi nak tulis. Tak tipu, ku takkan backtrack. Sweet betul aku. Sumpah